Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysian School Governance MySG merupakan satu panduan pengurusan sekolah yang komprehensif dan sistematik bertujuan untuk mengatasi isu kekaburan peranan dan menyeragamkan pengurusan sekolah berdasarkan program dan aktiviti dari bahagian-bahagian KPM yang perlu ada di semua sekolah. MySG disusun dengan merujuk kepada pelbagai punca kuasa pada semua peringkat perjawatan. MySG diharapkan dapat menjadi rujukan dan panduan rasmi semua pegawai perkhidmatan pendidikan PPP dan anggota kumpulan pelaksana AKP sama ada di sekolah rendah maupun sekolah menengah. Kementerian Pendidikan Malaysia melalui Surat Berkeliling Ikhtisas Bilangan 4 bagi tahun 2021 telah menerbitkan Garis Panduan Tadbir Urus Sekolah Menengah dan Sekolah Rendah KPM. Maklumat Umum Pengurusan Sekolah Menengah dan Sekolah Rendah Kementerian Pendidikan Malaysia. Melalui MySG, PPP dan AKP dapat mengetahui pertama, komponen dan subkomponen pengurusan sekolah iaitu pengurusan dan pentadbiran, kurikulum, hal ehwal murid dan core kurikulum. Kedua, pelaksana pengurusan sekolah dijajarkan kepada portfolio berjawatan, portfolio tanpa jawatan dan jawatan kuasa. Ketiga, perincian tugas dan tanggungjawab portfolio berjawatan, portfolio tanpa jawatan dan jawatan kuasa di sekolah. Keempat, penetapan pelaksana pengurusan sekolah terdiri daripada PPP sahaja atau AKP sahaja atau kedua-duanya secara kolaboratif. Kelima, punca kuasa dan garis panduan sedia ada berkaitan pengurusan sekolah. Dan yang keenam, bahagian-bahagian KPM yang menjadi peneraju dan bertanggungjawab terhadap dasar dan pengoperasian komponen dan subkomponen pengurusan sekolah. Seksyen 16 Akta Pendidikan 1996 yakni Akta 550 menyatakan terdapat tiga kategori institusi pendidikan dalam sistem pendidikan kebangsaan iaitu institusi pendidikan kerajaan yang ditubuhkan dan diselenggarakan sepenuhnya oleh Menteri Pendidikan di bawah bahagian 4 dalam Akta Pendidikan 1996. Institusi pendidikan bantuan kerajaan pula ialah institusi pendidikan yang menerima sumbangan modal dan sumbangan bantuan penuh. Manakala institusi pendidikan swasta adalah institusi pendidikan yang bukan sekolah atau institusi pendidikan kerajaan atau bantuan kerajaan. Sekolah Menengah Kementerian Pendidikan Malaysia yang menawarkan sepenuhnya pendidikan menengah adalah seperti berikut. Pertama, Sekolah Menengah Kebangsaan. Sekolah Menengah Kerajaan atau Sekolah Menengah Bantuan Kerajaan menyediakan kursus pendidikan menengah selama 5 tahun yang sesuai bagi murid yang baru saja tamat mengikuti pendidikan rendah. Menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama dan menjadikan bahasa Inggeris sebagai mata pelajaran wajib. Kedua, sekolah khas atau sekolah menengah pendidikan khas iaitu sekolah yang menyediakan perkhidmatan pendidikan khas yang ditetapkan melalui peraturan-peraturan yang dibuat di bawah Seksyen 41 Akta Pendidikan 1996 yakni Akta 550. Yang ketiga, sekolah berasrama penuh atau SBP. SBP diwujudkan bertujuan meningkatkan keterampilan, daya saing dan kepimpinan murid ke arah melahirkan modal insan yang berkualiti. Keempat,
Sekolah Menengah Teknik. Sekolah Menengah Teknik menawarkan pendidikan di peringkat menengah atas, iaitu tingkatan 4 dan tingkatan 5, kepada murid yang cenderung dalam bidang sains dan teknologi. Kelima, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama. Sekolah Menengah Kebangsaan Agama diwujudkan bertujuan untuk menawarkan pelbagai program pendidikan Islam yang berkualiti dan terancang ke arah melahirkan profesional dan teknokrat yang beragama dan ulama yang berwibawa. Keenam, Sekolah Sukan Malaysia. Sekolah Sukan Malaysia diwujudkan bertujuan untuk meningkatkan tahap pengetahuan, pengalaman dan kemahiran atlet murid dalam bidang sukan tanpa mengabaikan pencapaian akademik ke arah melahirkan atlet murid bertaraf dunia. Ketujuh, Sekolah Seni Malaysia. Sekolah Seni Malaysia merupakan sebuah institusi pendidikan yang menyediakan kemudahan kepada murid menceburi aktiviti kesenian dan kebudayaan tanah air secara aktif dan kreatif bagi melahirkan ilmuwan yang berbudaya dan budayawan yang berilmu. Dan yang terakhir sekali adalah Sekolah Agama Bantuan Kerajaan Menengah. Sekolah Menengah Agama Rakyat atau negeri yang telah diserap ke dalam aliran perdana dan melaksanakan kurikulum kebangsaan. Pemilik tanah dan bangunan dikekalkan. Sekolah rendah Kementerian Pendidikan Malaysia yang menawarkan sepenuhnya pendidikan rendah adalah seperti berikut. Pertama, Sekolah Kebangsaan. Sekolah Rendah Kerajaan atau Sekolah Bantuan Kerajaan menyediakan pendidikan rendah yang sesuai bagi murid dan umur 6 tahun. Menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama dan menjadikan bahasa Inggeris sebagai mata pelajaran wajib. Kedua, Sekolah Rendah Kebangsaan. Sekolah rendah kerajaan yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar semasa penubuhan asal sekolah berkenaan. Status Sekolah Rendah Kebangsaan ditukar kepada Sekolah Kebangsaan pada tahun 1999 untuk menyeragamkan identiti sekolah rendah seluruh Malaysia. Ketiga, Sekolah Jenis Kebangsaan. Sekolah Rendah Kerajaan atau Sekolah Rendah Bantuan Kerajaan menyediakan pendidikan rendah yang sesuai bagi murid dan umur 6 tahun. Menggunakan bahasa Cina dan Tamil sebagai bahasa pengantar utama, menjadikan bahasa kebangsaan dan bahasa Inggeris sebagai mata pelajaran wajib. Keempat, Sekolah Khas atau Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas. Sekolah khas adalah sekolah yang menyediakan perkhidmatan pendidikan khas yang ditetapkan melalui peraturan-peraturan yang dibuat di bawah Seksyen 41 Akta Pendidikan 1996, yakni Akta 550. Yang kelima, Sekolah Kebangsaan Asli. Sekolah yang pada asalnya diwujudkan oleh Jabatan Hal Ehwal Orang Asli dan sekarang pentadbirannya berada di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan yang keenam, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan Rendah. Sekolah Rendah Agama Rakyat atau negeri yang telah diserap ke dalam aliran perdana dan melaksanakan dui kurikulum, iaitu kurikulum kebangsaan dan kurikulum pihak berkuasa agama negeri, pemilik tanah
dan bangunan dikekalkan. Juga sekolah-sekolah menengah yang menggabungkan sebahagian atau sepenuhnya pendidikan rendah dengan pendidikan menengah seperti berikut. Pertama, sekolah model khas. Sekolah model khas iaitu penggabungan pendidikan rendah dan menengah di bawah satu bumbung di peringkat tahap 2 dan dari tingkatan 1 hingga 5 di bawah pentadbiran pengetua sekolah menengah. Kedua, sekolah model khas komprehensif K9. Sekolah kebangsaan asli yang menggabungkan pendidikan rendah dan menengah di bawah satu bumbung dari tahun 1 hingga 6 dan peringkat menengah rendah dari tingkatan 1 hingga 3 di bawah pentadbiran guru besar sekolah rendah. Dan yang ketiga, sekolah bimbingan jalinan kasih. Sekolah bimbingan jalinan kasih menyediakan akses pendidikan formal kepada kanak-kanak jalanan yang merupakan salah satu daripada kumpulan kanak-kanak terpinggir di negara ini agar mereka dapat berdikari dan tidak menjadi bebanan kepada masyarakat setempat serta negara pada masa hadapan. Sekolah merupakan premis yang diwujudkan untuk melaksanakan proses dan aktiviti pendidikan secara sistematik berteraskan kepada falsafah pendidikan kebangsaan untuk membangunkan potensi murid secara holistik agar menjadi modal insan yang mampu menyumbang kesejahteraan dan kemakmuran negara. Bagi mencapai hasrat tersebut, pengurusan sekolah berfokus kepada 4 komponen utama seperti berikut. A. Pengurusan dan pentadbiran. B. Kurikulum. C. Hal ehwal murid. Dan D. Co-curriculum. Setiap komponen pengurusan sekolah ini mempunyai subkomponen tersendiri. Namun begitu, perkara ini tertakluk kepada perubahan dasar dan pengoperasian pendidikan negara dari semasa ke semasa. Untuk memudahkan pengurusan sekolah, fail perlu diwujudkan mengikut komponen dan subkomponen. Di bawah komponen pengurusan dan pentadbiran, terdapat 7 subkomponen tadbir urus yang berfokus kepada aspek-aspek berikut. Yang pertama, pengurusan perancangan dan pengoperasian sekolah. Yang kedua, pengurusan sumber manusia. Ketiga, pengurusan kewangan. Keempat, pentadbiran pejabat. Kelima, persekitaran dan fizikal. Keenam, pembangunan sumber manusia. Dan ketujuh, perhubungan luar. Di bawah pengurusan perancangan dan pengoperasian sekolah, fokus diberikan kepada 3 perkara, iaitu perancangan sekolah, pelaporan dan dokumentasi, dan pengurusan program pendidikan khas PPKI, PPI dan PKV. Pengurusan sumber manusia merupakan subkomponen kedua bagi komponen pengurusan dan pentadbiran yang merangkumi perkhidmatan, cuti, kehadiran dan keberadaan PPP dan AKP, kebenaran meninggalkan pejabat dalam waktu bekerja untuk urusan persendirian, kebenaran pulang awal 1 jam bagi pegawai wanita mengandung dan penilaian prestasi. Subkomponen ketiga, pengurusan kewangan terdiri daripada pengurusan kewangan serta kebajikan dan bantuan murid. Di bawah pengurusan kewangan merangkumi
pengurusan kewangan dan perakaunan kumpulan wang sekolah, laporan audit, bantuan geran per kapita bagi mata pelajaran dan bukan mata pelajaran, sewaan, anggaran belanja mengurus kewangan, urusan gaji atau allowance, panja wang runcit, tata cara tadbir urus kewangan, bayaran insentif mengajar kanak-kanak cacat, penyetaraan PCG, pendidikan khas bagi mata pelajaran kemahiran, bantuan sekali bayar, one-off, dan Integrated Government Financial and Management System. Manakala kebajikan dan bantuan murid merangkumi kumpulan wang amanah pelajar miskin, rancangan makanan tambahan, bantuan awal persekolahan, allowance murid berkeperluan khas, bantuan murid pakaian, skim takaful pelajar sekolah Malaysia, skim pinjaman buku teks, bantuan agensi kerajaan atau bukan kerajaan seperti skim galakkan pendidikan pelajar orang asal, Baitul Mal, e-bantuan atau e-kasih, bantuan makanan asrama, bantuan makanan tambahan tahfiz model ulul albab, biasiswa kecil persekutuan, allowance pra-university dan biasiswa sukat. Pentadbiran pejabat merupakan subkomponen keempat dalam pengurusan dan pentadbiran. Ia meliputi perakam waktu, pengurusan aset alih kerajaan, pengurusan aset tak alih kerajaan, penyelenggaraan fizikal sekolah, utiliti, pengurusan email, siar raya, e-perolehan, perolehan sekolah yang melibatkan wang sekolah tata cara dalaman dan pengurusan teknologi maklumat dan komunikasi. Subkomponen seterusnya ialah persekitaran dan fizikal yang merangkumi pengurusan fizikal bilik iaitu pengoperasian dan pengurusan, rekod dan inventory, penyelenggaraan, keselamatan fizikal, pengurusan kebersihan dan keceriaan. Yang kedua, keselamatan melibatkan pengurusan bencana alam, keselamatan lalu lintas dan jalan raya. Dan yang ketiga, melibatkan bekalan perkhidmatan iaitu kontrak bekalan dan perkhidmatan, bekalan makanan bermasak, kebersihan bangunan dan kawasan atau kawalan keselamatan, kantin, buku sekolah, koperasi sekolah. Pembangunan sumber manusia, subkomponen keenam bagi pengurusan dan pentadbiran, mencakupi latihan dalam perkhidmatan iaitu latihan guru dan latihan bukan guru, sistem pengurusan latihan Kementerian Pendidikan Malaysia, komuniti pembelajaran profesional, program pembangunan guru baharu, program pembangunan kepimpinan dan guru latihan mengajar. Subkomponen terakhir di bawah komponen pengurusan dan pentadbiran ialah perhubungan luar yang terdiri daripada yang pertama, pengurusan aduan iaitu pengurusan aduan awam, pengurusan data pelaporan isu disiplin dan pendidikan. Yang kedua, sarana melibatkan pertubuhan kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan,
data e-sarana, persatuan ibu bapa iaitu pelibatan ibu bapa, komuniti dan swasta dan kumpulan sokongan ibu bapa, alumni, perhubungan luar dan publicity serta industri. Dan yang ketiga ialah pilihan raya. Komponen kedua dalam pengurusan sekolah KPM ialah pengurusan kurikulum, di mana tadbir urus kurikulum berfokus kepada aspek-aspek berikut. 1. Perancangan pelaksanaan kurikulum. 2. Pengoperasian pengajaran dan pembelajaran. 3. Panitia mata pelajaran. 4. Pentaksiran dan peperiksaan. 5. Pusat sumber sekolah. 6. Program kecemerlangan kurikulum. 7. Program khas dan kelas peralihan. Perancangan pelaksanaan kurikulum merupakan subkomponen pertama di bawah pengurusan kurikulum yang meliputi kalender akademik dan takwim sekolah, penawaran pakej mata pelajaran elektif, rancangan pengajaran tahunan, pematuhan jam tahunan minimum mata pelajaran, rancangan pengajaran harian dan written instructional material. Komponen kedua, pengoperasian pengajaran dan pembelajaran mencakupi perancangan dan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran, pencerapan PDP guru, semakan buku latihan murid, jadual waktu, jadual ganti dan jadual penggunaan bilik khas, penyediaan dan penggunaan bahan sumber pendidikan. Di bawah subkomponen pentaksiran dan peperiksaan terdiri daripada 1. Pentaksiran berasaskan sekolah iaitu pentaksiran bilik darjah, pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum PAJSK, pentaksiran psikometrik dan pentaksiran pusat. Yang kedua, peperiksaan melibatkan peperiksaan dalaman, peperiksaan pusat atau awam seperti SPM, STAM dan SVM, STPM, SKM. Yang ketiga, pentaksiran kemasukan sekolah khusus. 4. Sistem aplikasi pentaksiran atau peperiksaan iaitu sistem analisis peperiksaan sekolah, perekodan PBD dan sistem MYPIB assessment. Yang kelima, ujian standard kecergasan fizikal kebangsaan untuk murid sekolah Malaysia, SEGA. Penilaian perkara asas Fardu Ain, PAFA. Penilaian kelas kemahiran Al-Quran. Program pencarian pelajar pintar dan berbakat saringan pertama peringkat 1 UKM dan Malaysian University English Test. Subkomponen kelima, pusat sumber sekolah. Terdiri daripada pengurusan pusat sumber sekolah atau perpustakaan, pengurusan bahan sumber pendidikan, pengawas pusat sumber sekolah, Smart School Qualification Standard, Nadi Ilmu Amalan Membaca NILAP. Seterusnya, subkomponen keenam, program kecemerlangan kurikulum. Terdiri daripada program kecemerlangan akademik, pelantar pembelajaran maya, dual language program, highly immersive program, memartabatkan bahasa Melayu, memperkukuh bahasa Inggeris dan Common European Framework of Reference for Languages.
Program khas merupakan subkomponen ketujuh di bawah komponen pengurusan kurikulum merangkumi kelas aliran agama, perantisan industri menengah atas dan tahfiz model ulul albab. Komponen ketiga pengurusan sekolah ialah hal ehwal murid yang merangkumi pengurusan kelas, pendaftaran murid, pengurusan disiplin murid, pengurusan 3K, kebersihan, kesihatan dan keselamatan, kebajikan dan bantuan murid, bimbingan dan kaunseling, pengurusan buku teks, pendidikan pencegahan dadah, pengurusan asrama harian, pembangunan modal insan dan kenegaraan, dan pengurusan sistem rumah. Komponen keempat, pengurusan co-curriculum merangkumi badan beruniform, kelab dan persatuan, sukan dan permainan, program pembangunan sukan sekolah, kejohanan sukan sekolah, co-curriculum tambahan, kejohanan di bawah Majlis Sukan Sekolah Malaysia dan pengiktirafan penyertaan dan penganjuran. Perincian tugas portfolio berjawatan, pengajaran dan pentadbiran. Tugas utama bagi pengetua dan guru besar terdiri daripada tiga bidang, iaitu bidang kompetensi, bidang tugas dan senarai tugas. Bidang kompetensi merangkumi pengurusan dan kepimpinan organisasi yang harus dimiliki oleh seseorang pengetua atau guru besar dalam menggerakkan sumber bagi mencapai objektif organisasi dan mencakupi aspek pembentukan hala tuju organisasi, konsep pembelajaran sepanjang hayat, menangani perubahan serta kualiti peribadi dan profesional. Kedua, sebagai pengurus kurikulum, ia memberikan fokus kepada fungsi pemimpin sebagai pengurus kurikulum yang menggerakkan segala sumber untuk menyokong pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran yang berkesan. Ketiga, pengurusan co-curriculum. Bidang ini menekankan tanggungjawab pengetua atau guru besar memimpin dan mengurus aktiviti co-curriculum untuk menyokong dan mengukuhkan proses pengajaran dan pembelajaran di dalam dan di luar bilik darjah. Pengurusan hal ehwal murid pula menekankan tanggungjawab pengetua atau guru besar dalam mewujudkan sistem pengurusan hal ehwal murid yang berkesan, bertujuan untuk meningkatkan taraf kesihatan, kebajikan, keselamatan, disiplin, keselesaan, keharmonian dan kesejahteraan murid. Pengurusan kewangan memberikan penekanan kepada tanggungjawab pengetua dan guru besar dalam mengendalikan pengurusan perakaunan dan kewangan sekolah yang cekap mengikut peraturan kewangan dan berkesan bagi menyokong program pendidikan. Pengurusan pentadbiran pejabat pula menghuraikan kompetensi dan tanggungjawab pengetua dan guru besar dalam mewujudkan sistem pentadbiran dan perkhidmatan pejabat yang cekap ke arah pengurusan pendidikan yang mantap. Bidang pengurusan persekitaran dan kemudahan pula menjelaskan kompetensi dan tanggungjawab pengetua dan guru besar dalam mengurus persekitaran dan kemudahan fizikal sekolah secara cekap dan berkesan bagi mewujudkan iklim yang aman dan kondusif untuk proses pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya, bidang pengurusan dan pembangunan sumber manusia menyenaraikan kompetensi
dan tanggungjawab pengetua dan guru besar dalam mewujudkan pengurusan pembangunan sumber manusia yang cekap, berkesan serta secara berterusan bagi meningkatkan tahap profesionalisme staf untuk memajukan sekolah. Dan yang terakhir, bidang pengurusan perhubungan luar menghuraikan kompetensi dan tanggungjawab pengetua dan guru besar sekolah untuk menjalin hubungan baik dengan ibu bapa, pihak luar dan komuniti setempat. Tugas utama kedua pengetua dan guru besar ialah bidang tugas, di mana ia bertanggungjawab dalam peningkatan kurikulum dan co-kurikulum, hal pengurusan pentadbiran dan kewangan sekolah, mewujudkan hubungan dua hala dengan komuniti dan agensi luar dan mengajar sebilangan waktu mengikut pekeliling. Senarai tugas merupakan tugas utama pengetua dan guru besar yang merangkumi tugas sebagai pengurus kurikulum, pengurusan pembangunan murid, pengurusan dan pembangunan sumber manusia, pengurusan kewangan, pengurusan persekitaran dan kemudahan fizikal dan pengurusan pentadbiran pejabat.